Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifatak wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Ta'ala. Selawat dan salam atas junjungan besar Nabi kita Rasulullah SAW dan sekalian ahli keluarganya dan para sahabat-sahabatnya, dan demikian juga atas sekalian para alim-alim ulama yang salihin dan para masyayikh, para guru-guru kita yang telah menyampaikan agama sampai kepada kita hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selamat datang pada pengajian kitab Sirah Salikin yang dimana sedang kita ikuti pengajiannya pada setiap malam hari Selasa, malam Rabu di Masjid Maidin, Kembangan, Singapura. Para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur, semuanya dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, mereka yang mempunyai kitab Sirah Salikin juzuk yang ketiga, bolehlah mereka buka kepada lembaran di muka surat yang 343, ya, 343. Kita sedang membicarakan daripada pelajaran atau pada bab yang ke-10 mengenai penyakit hati atau penyakit batin kita, iaitulah penyakit tertipu atau al-ghurur, yang dimana Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala telah dipetik oleh tuan pengarang kita, mengatakan ini berlaku juga kepada orang-orang yang kaya, tertipu dia dengan kekayaan dia, dan juga orang-orang yang ternama yang mempunyai kedudukan tinggi tertipu dengan kedudukannya, dan juga para alim-alim ulama yang mempunyai ilmu yang banyak tertipu dengan ilmunya. Begitulah juga orang-orang yang beramal, berahli ibadat, tapi tertipu juga dengan ibadatnya. Bagaimana boleh mereka semua tertipu? Tertipu tu makna mereka memandang pada diri mereka, kekayaan itu datang dari diri mereka. Mereka memandang bahawa darjatnya mereka dapat tu tinggi adalah daripada usaha mereka. Mereka pandang bahawa ilmu mereka itulah yang telah mengangkatkan darjat mereka. Dan demikian juga mereka yang memandang kepada ibadat mereka lah yang telah membuat mereka tu mulia. Padahal semua itu tidak memberi kesan kepada mereka. Yang memberi kesan kepada mereka, kemuliaan di sisi Allah ialah kebersihan hati rohani mereka. Itulah yang terlebih penting lagi perlu diperhatikan. Jadi kalau kita ahli ibadat, semata-mata ibadat kita yang zahir dengan banyak solat, banyak bersedekah, tetapi kalau hati kita bercampur dengan riak, dengan ujub, maka ibadat kita pun tak ada nilai dan harga di sisi Allah Ta'ala. Demikianlah pentingnya kita membersihkan hati kita. Begitu juga para alim-alim ulama yang mempunyai ilmu yang banyak tetapi tidak mempunyai hati yang bersih, ikhlas, maka ilmu mereka itu tidak ada apa pun di sisi Allah, melainkan hanya sebagai informasi sahaja, tapi tak membuat mereka dekat dengan Allah Ta'ala kerana hati mereka itu tak dibersihkan. Begitulah di muslimin rahimakumullah, tertipunya ini berlaku pada semua lapisan masyarakat, maupun masyarakat keduniaan, maupun masyarakat keagamaan. Bagaimanakah kita nak melepaskan diri kita daripada tertipu ini? Maka Al-Imam Ghazali sebagaimana dipetik oleh tuan pengarang kita, hendaklah kita mendalami pelajaran ilmu tasawuf.
Kerana ilmu tasawuf itulah pelajaran untuk membersihkan hati kita dari sekalian penyakit-penyakit hati. Antara kitab-kitab ilmu tasawuf yang telah dibaca ataupun mutalaah oleh para alim ulama ialah kitab yang terbaik sekali, kitab tulisan Al-Imam Ghazali rahimahullah taala. Beliau seorang ulama fikih dan juga seorang ulama tasawuf, dan beliau juga seorang ulama hadis, sehingga beliau sendiri telah digelarkan Hujjatul Islam, iaitu orang yang digunakan sebagai berhujjah. Menyebutkan sama sahaja nama dia sudah memadai. Dan begitulah dia muslimin rahimakumullah, antara kitab-kitab Imam Ghazali yang disyorkan atau yang dianjurkan ialah kitab yang dinamakan Ihya Ulumuddin, dan juga daripada azwal permulaannya Bidayatul Hidayah, kemudian Al-Arba'in fi Usuluddin, kemudian Minhajul Abidin, dan kemudian Ihya Ulumuddin. Alhamdulillah pada hari ini kita, walaupun kita dalam bahasa Melayu, kita dapat juga mengambil intisari daripada kitab Ihya Ulumuddin dan beberapa kitab yang tersebut tadi melalui tulisan yang ditulis oleh pengarang kitab Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala. Dalam kitab Sirah Salikin yang sedang kita baca, ia merupakan petikan daripada kitab Ihya Ulumuddin dan juga Usul Al-Arba'in fi Usuluddin dan Bidayatul Hidayah. Kesemuanya itu merupakan tulisan Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Ya, menyambung daripada apa yang sedang kita bicarakan itu, kita buka di muka surat 343 sebagai untuk menguatkan lagi apa yang dikatakan oleh imam-imam kita yang terdahulu tentang kepentingan dan kebaikan dan fadilatnya kitab Ihya Ulumuddin dan kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Ghazali. Maka saya membacakan daripada muka surat 343 di kitab Sirah Salikin. Berkata Syekh Abdul Samad Falembani, pengarang kitab Sirah Salikin, semoga Allah Ta'ala merahmati rohnya dan meninggikan darjatnya, dan demikian juga kepada yang memperbaikkan bahasanya, iaitu Al-Ustaz Muhammad Labib, dan juga yang mentahqiq dan membuat pembetulan, iaitu Habib Said Ahmad Semit. Kesemua mereka semoga Allah Ta'ala tinggikan darjat-darjat mereka dan melimpahkan rahmat pada roh mereka dan menerima amalan mereka, dan semoga Allah Ta'ala kurniakan keberkahan ilmu mereka kepada kita dengan niat yang tersebut, dengan berkat syafaat Nabi SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, berkata Syekh Abdul Samad Falembani rahimahullah ta'ala, Maulana al-Arif Billah As-Sayyid Asy-Syarif. Maulana iaitu gelaran kepada orang yang alim, orang besar. Maulana itu pemimpin kami. Al-Arif Billah yang ma'rifat kepada Allah. As-Sayyid Asy-Syarif iaitu Sayyid, dan Syarif itu gelaran kepada orang-orang yang berketurunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah Muhammad bin Ali Ba'alawi Al-Hadrami, iaitu nama gurunya ialah Abdullah Muhammad bin Ali Ba'alawi. Ba'alawi itu maknanya keturunan Sayyidina Ali, iaitu orang-orang Sayyid, ya. Al-Hadrami rahimahullah ta'ala. Apa katanya? Katanya dalam bahasa Melayunya, terjemahannya, ketahuilah wahai saudaraku, jika mahu menyelamatkan dirimu daripada terpedaya dan daripada kejahatan, maka hendaklah menuntut ilmu yang bermanfaat di dunia dan di akhirat, serta mengamalkannya. Inilah sekarang ini kita tahu, semua kita dalam hidup dunia ini hanyalah sebagai transit, singgahan sahaja. Bukan kita kekal pun selamanya. Manusia-manusia yang tertipu dengan bermegah-megah dengan hartanya, dengan rumahnya, dengan wangnya berbilion-bilion dolar, dengan nama pangkat. Ingatlah, semua tu tak ada yang kekal. Dan dia akan balik ke hari akhirat. Jadi apakah dia nak buat kalau dia dah tahu dia nak balik akhirat?
dia carilah persiapan untuk selamat. Selamat dunia dan selamat akhirat. Jadi apakah dia nak lakukan? Itulah pesanan daripada guru kita, iaitu maka hendaklah dia menuntut ilmu. Sebab kalau ada ilmu, barulah dia tahu cara jalannya. Kalau tak ada ilmu, macam mana nak tahu jalannya? Ibarat kata ilmu itu seperti jalan. Kita nak pergi ke Pasar Geylang, kita daripada Jurong, macam mana jalannya? Kita kena tahu di mana jalan kita nak ambil. Itulah kerana ada ilmu. Ilmu yang mana? Ilmu yang manfaat. Ilmu manfaat itu ialah ilmu yang dapat selamatkan kita dunia dan selamatkan kita di akhirat. Itu ilmu yang manfaat. Serta mengamalkannya. Menuntut ilmu sahaja tak cukup. Mestilah kita amal. Umpamanya kalau kita dah pergi dengan doktor tu ceramah tentang makan obat ini, pantang ini, jangan buat begini, nanti penyakit kau bertambah sakit. Jadi kita dah ada ilmu, tetapi kita tak makan obatnya, tak jaga pantang larangnya. Boleh sembuh tak? Tak sembuh. Kerana tak diamalkan. Itulah dia sebabnya ilmu ni, dia bukan sekadar kita menuntut ilmu, tapi perlulah kita mengamalkannya. Kita dah tahu perkara yang mensia-siakan masa kita. Jangan kita buang masa dengan perkara sia-sia. Tengok drama lah, baca FB lah sampai berjam-jam lah, berbual dengan kawan, chit-chat lah. Tapi masa nak baca Quran tak ada. Masa kita nak salat tahajud tak ada. Kenapa? Penat, letih, tak ada masa. Padahal masa tu ada, tapi kita sia-siakannya. Jadi kita ada ilmu, tapi tak diamalkan. Tak ada manfaatnya juga. Jadi perlulah kita belajar dan kita amalkan. Sesungguhnya ia merupakan paksi dan pusat peredaran agama. Paksi itu seperti kita kata pokok, cacak, paku, dan pusat itulah sentralnya pengedaran agama. Maknanya agama ni berkitar sekitar ada ilmu dan amal. Itulah Islam. Ada ilmu dan ada amal. Kalau Islam saja tak ada amal, tak ada guna juga. Ia tak ada faedah. Dan kebajikan, begitulah dia pusat peredaran agama dan kebajikan. Kebajikan itu seluruhnya terletak pada menuntut ilmu yang manfaat dan mengamalkannya. Kita nak buat kebajikan, kita nak dapat pahala, mesti ada ilmu. Kalau kita bersedekah, Masya Allah, orang puji kita, kita pun rasa bangga dengan kita ada sedekah. Maka kita punya sedekah kita sia-sia. Kerana kita tidak ada keikhlasan. Ataupun kita tertipu dengan ujub kita. Kita rasa heran dengan kita punya kebaikan. Walaupun kita buat kebaikan, tapi kebaikan tak ada manfaatnya. Kenapa? Sebab kita tertipu dengan diri kita. Itulah perlu ada ilmu, ya. Ilmu yang manfaat untuk kita amalkannya. Ilmu yang bermanfaat itu terletak dalam kitab-kitab Imam Ghazali, khususnya dalam kitab Bidayatul Hidayah dan dalam Ihya Ulumuddin. Jadi bila kita kata ilmu yang manfaat, nak cari mana tu ilmu manfaat tu? Jadi diberikan petunjuk kepada kita oleh Imam Abdullah Muhammad bin Ali, Masya Allah, ya. Apa dia, di mana rujukannya? Dalam kitab tulisan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Seperti kitab Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah dalam bahasa Arab. Dan kemudian telah diringkaskan dan dituliskan oleh Syekh Abdul Samad Falembani yang dinamakan iaitu Hidayatus Bidayah. Hidayatus Salikin. Hidayatus Salikin. Jadi kalau sekiranya orang yang belajar bahasa Arab, Bidayatul Hidayah. Tapi yang telah diulas dan dipermudahkan dalam bahasa Melayu oleh Syekh Abdul Samad Falembani namanya Hidayatus Salikin. Itu pernah juga kita ada membacanya sekali di Masjid Maidin. Itu bagi orang permulaan memang baik sekali. Dan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin ni yang paling tinggilah. Dan kitab-kitab Imam Ghazali yang tertentu selain kedua-duanya. Ada lagi kitab-kitab Imam Ghazali seperti Arba'in fi Usuluddin, seperti Minhajul Abidin dan berbagai lagi, ya. Hendaklah anda mendapatkannya kerana di dalamnya terdapat segala kebajikan. Masya Allah. Dalam kitab Imam Ghazali semuanya adalah manfaat. Manfaat untuk kita dunia, manfaat untuk kita akhirat.
Kita lihat saja dalam kitab kita Sirah Salikin ini. Daripada awal kita baca dalam bab salat, bab puasa, dan kemudian ada bab muamalat, berurusan dengan orang ramai. Kemudian bab iaitu kita berkawan, bagaimana kita berkawan, adab-adab kita berkawan. Masya Allah, semua lengkap dimasukkan dalam kitabnya oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Begitulah dia, barang siapa yang tidak mendengar dengan ini, mendengar tentangnya dan tidak bermuzakarah mengenainya, ia seorang yang terpedaya. Jadi kalau ada orang dia tak maulah, buat apa nak baca kitab Imam Ghazali ni? Alah, Imam Ghazali siapa dia? Jadi kita memandang rendah ataupun menolak Imam Ghazali. Ada juga di akhir zaman ni sebagian orang-orang menolak Imam Ghazali. Dengar saja Imam Ghazali, dia ketawakan sebab dia anggap Imam Ghazali ni orang tasawuf yang sudah tersasar daripada ajaran Islam. Itulah anggapan sebagian besar daripada golongan orang-orang Wahabi dan Salafi. Mereka tak terima Imam Ghazali. Jadi bagi kita orang yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Ghazali merupakan imam yang besar. Bahkan beliau adalah merupakan tokoh ulama yang terkemuka dalam memperbaiki umat. Tetapi orang-orang Wahabi dan Salafi ini memang anti betul dengan Imam Ghazali. Dan bahkan semua ulama-ulama tasawuf mereka anti dengan amalan-amalan tasawuf. Jadi orang yang tak mau mendengar kata-kata Imam Ghazali atau bermuzakarah kitab Imam Ghazali, mereka sebenarnya lah orang yang terperdaya. Baru belajar sikit, mereka rasa mereka dah hebat. Baru belajar ilmu hadis, mereka rasa mereka dah jadi ulama hadis. Baru belajar ilmu tafsir sedikit, mereka dah rasa mereka dah jadi ulama tafsir. Lebih hebat daripada ulama-ulama dahulu. La haula wa la quwata illa billah. Apa nak buat, itu pun dah takdir Allah. Kita minta pada Allah, ya Allah selamatkanlah kami dan anak cucu kami daripada terpengaruh dengan fahaman Wahabi dan Salafi dan fahaman-fahaman yang terkeluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berkekalkan kami dan anak cucu kami semua, ya Allah, di atas pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kita mintalah pada Allah, ya. Barang siapa yang tidak gemar mengamalkan ilmu yang ada di dalamnya dalam kitab Imam Ghazali, ini menandakan dia tidak menyintai akhirat. Maknanya dia tak cinta pada akhirat. Yalah, kalau orang cinta pada akhirat, dia tak pandang pada keduniaan. Kalau orang cinta pada akhirat, dia ambil penting untuk menjaga hati dia, untuk bersihkan hati dia. Tapi kalau orang tak ambil peduli bersihkan hati, orang tak ambil peduli dengan ikhlas atau tidak ikhlas, mana orang ni tidak fikirkan dari akhirat. Dia tak takut hari pembalasan. Allah. Minta Allah selamatkanlah kita. Hendaklah anda membiasakan diri dengan kitab Bidayatul Hidayah. Ini pesanan daripada guru kita, ya, iaitu guru kita Al-Habib Abdullah Muhammad bin Ali, ya. Jadi pesanan dia, hendaklah kamu untuk menelaah, membaca, muzakarah, membiasakan dengan Bidayatul Hidayah dan memeliharanya pada setiap hari. Mana amalkan isinya setiap hari. Karena ia lebih afdal bagi anda daripada beberapa zikir, dan ia suatu fardu ke atas anda. Zikir dengan belajar, mana lebih besar? Jawapannya belajar lebih besar. Kita zikir, kita tak tahu kita ada buat salah atau silap. Tapi belajar ni dia memelihara kita dan menunjukkan kepada kita, ini boleh, ini tak boleh, ini jangan buat, ini riak, ini ujub. Masya Allah, dia memberikan petunjuk pada kita. Sebab itu kita jangan, aku ada zikir lah, nantilah belajar, nanti aku postpone aku belajar. Jangan. Belajar kelas ini mesti wajib, bahkan itulah yang lebih diutamakan. Dan dia belajar ni fardu, bukan sunat. Zikir sunat, buat dapat pahala, tak buat tak berdosa. Tapi bukanlah kita meringankan zikir, tidak. Tapi maksudnya bila ada bertembung dengan belajar itulah diutamakan kerana dia adalah fardu. Aku berpesan kepada anda supaya membaca dan mempelajari daripada seseorang yang zahir berbuat kebajikan, daripada orang yang menyukainya atau orang yang gemar mengamalkan isi kandungannya kerana ia menunjukkan anda kepada amalan kebajikan. Jadi di sini pesanan daripada guru kita Al-Habib Abdullah Muhammad bin Ali Al-Ba'alwi. Pesannya apa? Belajar dengan guru.
Belajar guru tu guru yang mana zahirnya berbuat kebajikan. Hati seseorang kita tak dapat hukum. Yang tahu hati dia ikhlas tak ikhlas itu Allah sahaja yang tahu. Tapi kita tengok pada zahirnya. Zahirnya guru ni Masya Allah baik. Dia beramal dengan sunnah-sunnah Nabi. Dia pun akhlak yang mulia. Jadi orang ni memang bolehlah aku jadikan sebagai guruku. Jadi kita ikuti dia. Ini lebih mulia, lebih bagus, lebih utama daripada kita sibuk dengan berzikir, beramal. Berzikir, beramal bukan tak sah, bukan tak baik-baik. Tapi kalau bertembung dengan pelajaran kelas agama lah lebih kita utamakan. Itu maksudnya tadi ya. Dan untuk menguatkan lagi apa yang dikatakan oleh alim-alim ulama kita tentang kemuliaan dan kelebihan fadilatnya kitab-kitab Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, didatangkan pula daripada petikan Syekh Husin Bafaqih rahimahullah ta'ala berkata, dalam bahasa Melayunya terjemahan, artinya, ketahuilah bahawa kitab-kitab Imam Ghazali itu mengobati orang yang membacanya daripada racun kelalaian, menyedarkan para ulama yang zahir daripada tidur kelalaian, dan memperluaskan ilmu para ulama yang menetap keilmuannya di dalam dada. Masya Allah. Banyak kebaikannya kitab Imam Ghazali. Jadi Syekh Husin Bafaqih pesan, dia adalah kitab yang Imam Ghazali ni obat. Masya Allah, obat bagi orang yang baca. Obat apa Ustaz? Obat hati. Kita kalau sakit jasmani, sakit mata, sakit kaki, kita pergi ke doktor. Itu obat doktor jasmani. Habis kalau hati kita sakit, hati kita riak, hati kita ujub, hati kita tak ingat pada Allah, itu sakit tu. Habis sakit tu nak cari obat ke mana? Kena cari doktor rohani. Jadi doktor rohani ni memanglah nak cari pun bukan mudah. Tapi ada ditinggalkan akan ilmu-ilmu yang mengobatinya dalam kitab-kitab tulisan alim-alim ulama kita. Itulah maksudnya. Jadi kalau siapa yang nak selamat untuk mengobati hati dia, ambillah pelajaran daripada kitab tulisan Imam Ghazali, dan dia adalah merupakan sebagai obat orang yang bacanya daripada racun kelalaian. Kita lalai pada Allah, lupa pada Allah, nak bangun tahajud terkejut saja, nak baca Quran tak ada masa kita, habis masa dengan tengok TV, habis masa dengan tengok Telegram, ataupun tengok kita yang FB kita, habis masa sia-sia. Jadi ini semua lalai. Obatnya macam mana? Amalkan. Bacalah kitab Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Bukan itu saja, bahkan dia sebagai menyedarkan para alim-alim ulama yang zahir. Ulama zahir ni, ulamanya hanya pandai hukum syariat. Baiklah tu. Tapi hatinya masih riak, ujub, Mekah. Macam mana? Yelah, dah ada banyak ilmu, banyak murid, jadi rasa hebatlah diri dia. Ini penyakit. Tapi macam mana nak obatkan dia? Inilah obatnya daripada kitab-kitab Imam Ghazali. Dan daripada tidur kelalaian. Tidur, kita ni maknanya dalam masa hidup ni, macam orang dalam mimpi. Mimpi kita masuk dalam taman, mimpi kita masuk dalam mahligai, mimpi kita makannya sedap. Itu sebenarnya hidup kita ni. Macam dalam mimpi. Bilakah orang dalam mimpi itu tersedar? Bila dia mati. Jadi bila kita ni mati, barulah insaf. Ya Allah, kalau aku tahu aku nak banyak sembahyang, kalau aku tahu aku nak baca Quran banyak, kalau aku tahu aku nak bertasbih, berzikir pada Allah banyak. Yalah, masa kau hidup kau tak ingat tu semua. Dan mati baru menyesal. Sebab itulah di sini kita jangan buang masa, tuan-tuan. Lepas Nabi SAW berpesan, Ightanim khamsan qabla khamsin. Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Apa tu? Rebutlah waktu kamu dalam muda sebelum sampai tua. Dah tua, dah tak larat dah. Nak bangun tahajud, terkejut saja. Nak baca Quran, mata dah rabun. Dan rebutlah waktu kita lapang sebelum kita sempit. Masa tengah lapang ni lah, kita duduk kat rumah, stay home, baca Quran, ikut pengajian dalam online. Jangan kita buang masa dengan perkara-perkara yang tak ada faedah. Tengok drama lah, tengok TV lah, tengok filem lah, macam-macam. Dan rebutlah waktu kamu dalam sihat sebelum sakit. Dah sakit, dah tak boleh nak buat banyak ibadat.
Sebab tu orang muda-muda ni buatlah ibadat. Besok kalau kita sakit, Allah tuliskan pahala kita yang kita pernah buat waktu kita muda. Allah tuliskan pahala waktu kita dalam masa kita sihat kita buat. Jadi walaupun kita dah tua, kita sakit, kita dapat pahala yang masih terus sampai. Kerana apa? Bonus daripada Allah Ta'ala. Itu kelebihannya. Dan rebutlah waktu kamu kaya sebelum kamu miskin. Sekarang tengah ada duit, kita sedekah, kita buat khairat, buat kebajikan. Tengok Allah Ta'ala turunkan COVID. Habis semua bisnes semua jatuh. Semua ekonomi jatuh. Itu Allah Ta'ala nak tunjukkan. Kamu ni lalai sangat dengan dunia kamu. Sekarang aku tarik balik. Kita pun terkejut. Itulah ibaratnya. Na'udzubillah min zalik. Dan kelima, rebutlah waktu kamu hidup sebelum mati. Dah mati semua menyesal nak itu nak ini, tak boleh dah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puannya. Mati ni tak kira umur, tua, muda, sihat, sakit, semua akan dapat merasakan mati. Ya Allah. Serta meluaskan pula ilmu para awliya. Jadi bagi orang-orang yang lalai, inilah kita Imam Ghazali menyedarkan. Orang yang dalam sakit diobatkan. Dan orang yang dalam pelajaran agama yang dekat dengan Allah Ta'ala, kita Imam Ghazali sebagai menambahkan lagi ilmu mereka. Itulah dia. Sebagai meluaskan pula ilmu para awliya al-muqarrabin yang menunjukkan jalan ma'rifatullah. Maknanya sesuai kita Imam Ghazali untuk semua lapisan. Daripada orang yang paling bawah sampailah orang yang paling tinggi darjatnya. Subhanallah. Memang Imam Ghazali ini satu merupakan pilihan Allah Ta'ala dan kurnian Allah Ta'ala untuk kita. Nikmat tuan-tuan. Nikmat apa? Nikmat Allah jadikan sebahagian daripada umat Islam, ulama-ulama yang sungguh-sungguh untuk memimpin umat. Kita ni kalau duduk nak baca Quran, nak cari hukum itu, hukum tak pandai kita. Tapi Allah lahirkan ulama-ulama seperti Imam Ghazali. Diambil pada Quran, diambil pada hadis, diambil pada sejarah. Dijadikan susunan cara nak bersihkan hati, nak buang sifat riak, nak buang sifat ujub, megah, sombong, takbur. Allah, Allah, Allah. Banyak. Kita tengok saya kitab Sirah Salikin ni. Yang adalah merupakan kesimpulan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Daripada mula dia sebutkan tentang penyakit riak. Macam mana nak buangkan riak. Sifat takabur, sifat ujub, dan sifat kita kata gurur, dan sifat hasad dengki, dan sifat kita kata tamak halubah. Masya Allah. Dikupas satu persatu penyakitnya, kemudian obatnya dan praktikalnya. Subhanallah. Itulah dia tuan-tuannya. Sangat rugi orang yang memusuhi kitab Ihya Ulumuddin. Rugi, bahkan rugi dunia dan rugi akhirat. Berkata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam Nawawi seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i, ya. Beliau mengatakan, kadal ihya an yakuna Qur'ana. Kitab Ihya Ulumuddin hampir-hampir menjadi seperti Quran. Macam mana ustaz nak kata macam Quran? Bukanlah macam Quran. Hampir. Maksudnya hampir tu dekat. Bukanlah dia tu Quran. Quran kita tahu wahyu Allah. Tak ada siapa boleh menandinginya. Tapi maksudnya ilmu yang dalam kitab Ihya Ulumuddin cukup luas, cukup mendalam dan cukup bermanfaat sehingga seolah-olah sama seperti Quran. Tapi taklah sama. Quran tu kalam Allah. Jadi begitulah dia. Pujian, maksud di sini pujian ulama kepada kitab Ihya Ulumuddin. Syekh Abu Muhammad Al-Kazaruni rahimahullah ta'ala berkata, la muhyat jami'ul ulum la astakhrajnaha minal ihya. Jika dihapuskan semua kitab ilmu dalam dunia, nescaya kami dapat mengeluarkan ilmu-ilmu itu daripada kitab Ihya Ulumuddin. Masya Allah. Artinya apa? Kitab Ihya Ulumuddin ini merangkumi semua ilmu, semua aspek dalam kehidupan insan yang menuju kepada Allah maupun urusan dunia, ada apa lagi urusan akhirat. Subhanallah. Sampai disebut sini, kalaulah seluruh dunia, semua kitab-kitab agama, semua dah habis, dah hancur, dah terbakar dah. Cukup sudah dengan kitab Ihya Ulumuddin menjadi panduan kita. Subhanallah.
Ini pujian ni bukan sembarang pujian. Ini pujian alim-alim ulama yang sudah menelaah, membaca, mengajar dan merasakan kedalaman, keluasan, kemanfaatannya kitab Ihya Ulumuddin. Allahu Akbar. Waliul Kabir Al-Arif Billah As-Sayyid Ali bin Abi Bakar Maulana Sayyid Abdullah Al-Idrus rahimahullah ta'ala berkata, "Law qalaba awraq al-ihya kafirun la aslama." Jikalau seorang kafir membuka lembaran-lembaran kitab Ihya Ulumuddin dan membacanya, nescaya dia masuk Islam. Masya Allah. Kenapa? Kerana dia akan dapati kesempurnaan Islam, keindahan Islam, zahir dan batin. Masya Allah. Sebab memang betul, kita Imam Ghazali merangkumi zahir dan batin, jasmani dan rohani, dan begitulah juga dengan sekalian hukum syariat yang indah, yang cantik untuk umat Islam. Kalau orang yang bukan Islam baca, Masya Allah, hebatnya Islam, luasnya Islam, luar biasanya Islam. Masuk Islam orang yang membacanya kalau dia bukan orang Islam. Walil Kabir Qutbus Syair Maulana Sayyidi Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus rahimahullah ta'ala berkata, "Ana ashhadu sirran wa alaniyatan anna man tala kitab Ihya Ulumuddin fahuwa minal muhtadin." Aku naik saksi secara sir, secara batin dan terang-terangan, barang siapa menelaah, membaca kitab Ihya Ulumuddin, dia termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Allah Ta'ala. Masya Allah. Mana ini satu sumpah, satu pengakuan yang tegas secara zahir dan secara batin. Siapa yang baca kitab Ihya Ulumuddin, baca dengan betul lah, dengan ikhlas dan nak ambil pelajaran padanya, maka dia daripada golongan orang yang dapat hidayat. Kita dok minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Bagaimana jalan yang lurus? Jalan orang-orang yang mati syahid, jalan orang salihin, jalan orang siddiqin. Di mana kita dapat ilmu mereka? Dalam kitab Ihya Ulumuddin. Habis Ustaz, orang-orang dulu sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Ghazali punya zaman, mereka tu tak ada Ihya Ulumuddin, mereka dah jadi orang baik, mereka jadi wali Allah. Betul. Kerana mereka dekat dengan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nur pancaran keberkahan Nabi sallallahu alaihi wasallam masih dapat dirasai. Ya? Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebaik-baik kurun aku. Itu 100 tahun yang pertama. Kemudian yang berikutnya, Jadi 100 tahun yang kedua, 100 tahun yang ketiga. 300 tahun yang pertama ni dinamakan ulama-ulama salaf. Ulama-ulama yang terdahulu. Mereka masih lagi dapat tempias-tempiasnya keberkahan, kenabian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka masih pegang teguh pada Al-Quran dan hadis, ijma' dan qiyas. Dan mereka beramal salih. Tapi selepas pada zaman itu, umat Islam sudah mula bersepar seluruh dunia. Dan sudah mula bercampur dengan orang-orang yang bukan Islam. Ataupun yang baru masuk Islam tapi daripada agama-agama lain. Jadi banyak sudah mula orang kata dah jadi dalca. Dah rosak dah. Campuran dunia-dunia pun sudah banyak. Jadi dengan sebab itulah di sini, di saat itu Imam Ghazali yang hidupnya pada tahun 400 Hijrah, membuatkan apa yang Allah Ta'ala berikan pada dia, kitab Ihya Ulumuddin sebagai panduan. Jadi kitab Ihya Ulumuddin ni memang, siapa yang ikut dia betul, itulah tanda orang tu dapat hidayat. Siapa yang anti pada kitab Ihya Ulumuddin, itulah tanda orang tu telah disesatkan Allah. Na'udzubillah min zalik. Pernah satu masa di negeri Morocco. Di negeri Morocco Maghribi, seorang qadi yang namanya Qadi Sulaiman. Qadi ini telah berkhutbah atas mimbar. Dia condemn kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Dan kemudian dia kata kepada semua orang ramai, minggu depan dan Jumaat depan, semua siapa yang ada kitab Ihya Ulumuddin bawa datang, kita nak bakar dia. Macam tu sekali dia punya marah pada kitab Ihya Ulumuddin. Macam-macam lah dia sebut tentang kesalahan Imam Ghazali lah, kesilapan, pokoknya begitulah. Maka pada malam harinya, dia bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma dan Imam Ghazali rahimahullah taala. Kemudian apabila bertemulah dia dengan Nabi, dengan dua sahabat Nabi yang mulia, dengan Imam Ghazali, Imam Ghazali pun buat pengaduan kepada Nabi, ya Rasulullah, inilah dia orang yang mengatakan kitab aku Ihya Ulumuddin sesat, banyak salah, ada syirik, macam-macam tuduhannya. Maka Nabi kata, minta aku kitab Ihya Ulumuddin. Diberikan Nabi kitab Ihya Ulumuddin. Nabi pun baca. Baru baca rangkapan pertama saja, Nabi kata, Masya Allah, kitab ni bagus, bagus, bagus. Puji Nabi kepada kitab Ihya Ulumuddin. Kemudian maka berkata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, orang ini sudah buat tuduhan kepada Imam Ghazali, maka orang ni patut dihukumkan dengan pembohong. Orang kalau berdusta, dia dihukum rotan. Jadi dihukumkan rotan. Maka diperintah satu orang hukum rotan. Rotan kepada Qadi ini, Qadi Sulaiman ini. Dirotan satu kali, dia kali, 3, 4 sampai 5 kali. Kemudian berkatalah Sayyidina Abu Bakar kepada pada Imam Ghazali, ya Ghazali, sudah maafkanlah dia, maafkanlah dia. Imam Ghazali berkata, ya Rasulullah, aku maafkan dia. Maka dah stop. Sampai 5 kali rotan. Apabila waktu pagi bangunnya Qadi Sulaiman daripada tidurnya, alangkah terkejut dia. Mimpi dia tu benar-benar berlaku, di mana di belakang dia berbilai bekas 5 rotan. Masya Allah. Dari saat itu sudah dia bertukar. Pada hari Jumaat yang datang, terus dia berkhutbah memuji kitab Ihya Ulumuddin, dan dia pun mula mengajar kitab Ihya Ulumuddin di masjid-masjidnya. Subhanallah. Allah sayang dia. Ya, Allah nak jadikan dia orang baik, maka Allah datangkan mimpi yang tersebut. Mungkin kita merasa betul ke mimpi ni? Jawapannya memang benar. Apabila Qadi Sulaiman ini meninggal dunia, maka tukang mandi mayat memandikan mayat, dan dia dapati bekas 5 rotan di belakangnya masih lagi ada. Masya Allah. Maknanya bekas rotan tu tak hilang. Jadi apa yang diceritakan oleh Qadi Sulaiman dalam mimpinya dengan peristiwa dia dengan Nabi dan 2 sahabat Nabi SAW dan juga di rotan adalah benar, kerana terbukti sewaktu dia dimandikan oleh tukang mandi mayat, bekas 5 rotan itu masih berbilai di belakangnya. Dan ini disebutkan dalam kitab, iaitu ditulis oleh Al-Imam Yafi', seorang ulama yang menceritakan tentang kisah-kisah para ulama dan para wali-wali dahulu. Alhamdulillah. Dia namakan kitab Riyadhur Riyahin. Riyadhur Riyahin. Itulah kitabnya. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kitab Ihya Ulumuddin ni banyak kelebihannya. Bahkan mereka yang anti kepadanya merupakan anti juga kepada Nabi. Kenapa? Nabi SAW dah puji. Walaupun sebagai satu cerita mimpi, tapi mimpi itu ada tanda bukti kebenarannya yang telah kita sebutkan tadi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai lagi kita kepada kata-kata pujian daripada ulama yang berikutnya, dan kita berhentilah pada perkataan Maulana Syed Abdullah bin Abu Bakar Idrus. Wallahu a'lam. Ya tuan-tuan dan puan-puan, maaf sajalah ya dalam penyampaian saya kalau ada kekurangan, kelemahan, kerana saya pun baru saja baik daripada sakit, dan kalau apa yang benar itu datang pada Allah, yang kelemahan itu dari diri saya sendiri. Pengajian kita malam ini merupakan pengajian daripada Masjid Maidin, Kembangan, Singapura. Tuan-tuan dan puan-puan bermurah hatilah derma kepada masjid mengikuti akaun nombor yang ada di depan kita ini. Mudah-mudahan dapat keberkahan insya-Allah. Dan dengan itu marilah sama-sama kita akhiri dengan baca istighfar, mohon ampun dari Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.